Apabila Luqman nama yang diberi oleh ayahnya ialah Muhammad Hakim bin Luqman. Muhammad Hakim bin Luqman yang kita kenal dengan Bab Luqman, majlis dengan segala hormat yang mempersilakan, dengan sama-sama kita iringi dan larangan takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak apa-apa demo ya. Lawan kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tengok apa? Manusia hari ini nampaknya terlalu mementingkan kekayaan, mementingkan duit, tanpa memikirkan lagi soal saya, soal tuan-tuan, anak-anak, dan generasi-generasi yang kita tahu. Kalau hari ini, bahwa dia bercakap dengan sepenuh perasaan, orang-orang kalau bapak bercinta apa yang kita harus cinta tentang cinta dengan negeri, cinta dengan orang sampai ke pukul. Tapi yang sebenarnya sebagai manusia, saya tak tega sebenarnya hari ini bila kerajaan Presiden Nasional akan luluskan satu benda yang berbahaya untuk negatif itu, kerana Presiden Nasional telah merosakkan minda dan hati umat Melayu dan lain-lain kaum Indonesia ini dengan segala tindak tanduk dan dasar yang bukan akan menjadi peristiwa bodoh, tapi orang cerita. Apa yang saya maksudkan tuan-tuan? Bila saya memiliki keputusan untuk berada di lapas, rumahnya saya adalah insan yang memerlukan pertolongan, yang memerlukan pukulan, yang memerlukan wadah untuk mencari jalan keluar daripada problem-problem yang telah dilaksanakan saat awal kemerdekaan kita pada 1945. Dulu saya tak faham. Saya cuma fikir bahawa pada satu masa bila saya sedar betapa penting saya nak cari dunia ini, bila saya sedar betapa pentingnya saya keluar lebih banyak, masa itu zaman ataupun era pemerintahan Datuk Seri Dr. Mahathir. Dia nak sangat orang Melayu jadi kaya. Dia nak sangat orang Melayu ini
terkenal di antara bangsa-bangsa lain di dunia sebagai orang yang kaya. Maka saya pun terpengaruh. Saya cari Kristian malam. Dan saya Kristian malam karena orang roh itu. Karena apa? Sebab saya cari jalan, ukur-ukurnya. Dalam pikiran seni adalah satu tempat di mana kita boleh buat duit, tapi orang tak nampak. Dan saya nampak. Itu saya pakai prospek. Dan prospek ini saya masuk pada tahun 1987 bermula dengan gaji 7 ringgit sehari sehingga saya dapat sudah 40 ringgit sehari. Dan kemudian dari situ kita lihat dan kita diwawarkan bahawa kerajaan yang hadir bersepakat itu memberikan kita peluang sebagai orang sendiri untuk terus berkarya dan untuk terus mengeluarkan produk-produk yang berkualiti. Dan ini kerajaan akan membantu orang lain. Tetapi bila saya lebih besar dengan pendapatan yang datang dari hasil itu, saya mempunyai keluarga. Bila saya ada anak, dari pikiran saya yang tahu, saya dulu pikiran saya yang sama dengan pikiran orang yang berada. Dia anak usaha yang tiga berpikiran berapa? Saya hantar ke sekolah. Bila dia makin besar, kita belum mengukur apa yang diajarkan oleh orang kita. Walaupun sebelum musuh kita terlupa, walaupun sebelum saya pernah terlupa, tapi saya mulai mengingat 7 tahun kita sudah semua anak bersemayam. Maka kita terus semua anak kita bersemayam. 10 tahun kita sudah pukul anak kita. Tapi tidak salah. Nah, pukul macam mana? Saat dekat juga semayam. Saya tengok, kenapa susah sangat nak dekat semayam? Walaupun kita mungkin bukan lagi tinggal yang nak kita punya tentang Allah dulu dalam kuasa tubuh baru kita anak-anak itu. Question. Pada masa saya berada di tempat orang, saya tak tahu. Tapi bila pada masa saya beberapa apa, saya lihat anak saya melalui satu proses pembesaran, melalui sistem yang tidak menggalakkan anak saya untuk mudah bersemayam. Yang pertama, bila dia bersekolah dari usia 1 sampai ke 3, umur 7 tahun hingga 9 tahun, tetap sekolah. Dia balik sekolah pukul 6.50, subuh masuk, maghrib masuk 6.59. Bas sekolah habis, menit-menit siap-siap, keluar pada masa sekolah, pukul 7 boleh keluar. 7.25, 7.30 baru sampai rumah. Macam mana saya semayam? Bila orang kata bawa tak ada TV di anak ini, macam mana waktu kita bawa sekolah lagi? Takkan saya nak bawa sekolah, takkan di sekolah lagi sama sekolah. Sebab dia semayam di sekolah, sekolah sekolah. Kemudian sekolah petang, daripada umur 10 tahun hingga umur 12 tahun, dia sekolah petang, dia pergi sekolah pukul 6 pagi, subuh masuk 6.10 pagi. Macam mana dia nak semayam pula? Kalau subuh masuk 6.10, dia pergi sekolah pukul 6. Kalau datang lambat, kena duduk ke depan. Bergantung di hadapan SLB. Jadi anak yang mau pergi duduk. Jadi ini masalah yang pertama yang saya lihat mempunyai berada dalam keluarga ini. Dalam negeri datang daripada sistem pendidikan yang pada saya lalu, orang-orang juga lalu, dan kita juga dulu pernah dalam bersama-sama. Akhirnya saya mula terfikir-fikir mencari jalan solusi antara problem saya. Saya fikir-fikir benda datang dari mana? Kenapa sebuah negara yang dinamakan negara Islam sebagai agama resminya, tapi diringan-ringankan persoalan yang paling besar, ibadat yang paling besar itu semayam. Maka teman-teman saya nak tanya ke sini hari ini,
Betul tak? Bila jadi doktor, boleh tak kita guna orang sawit? Atau belajar pandai-pandai, nanti satu hari boleh jadi Perdana Menteri. Yang akhirnya ditipu oleh menteri sendiri. Setidaknya dia akan Mahathir boleh tertipu oleh Rosi. Kan betul. Bercakap punya pandai. Saya macam pandai tu saya teringat sangat kepada tertipu macam macam itu. Saya tidak tertipu. Tapi Mahathir boleh tertipu. Kan. Jadi ini terang-terang. Saya nak beritahu bahawa sebenarnya saya bermula melihat masalah kenapa saya masuk apa pada memberikan satu perjuangan di atas satu kumpulan ialah kerana saya mula melihat sistem pendidikan yang diberikan kepada anak-anak kita adalah bukan satu sistem yang tepat. Betul. Sebab tu hari ini saya tengok kenapa yang macam-macam yang berkemudian anak-anak kita akan tempat yang lepas pusat asuhan tugas Islam. Di rumah lain saya ada tetapi telah progres kepada sudah punya. Tapi hari ini bila anak saya besar, baru saya dapat inilah problemnya. Bila saya pergi ke sekolah KIBT saya tanya cikgu, kenapa tak suruh anak saya? Kita lagi saya satu gini-gini. Saya berpikir, kalau dalam sekolah kualitas itu belajar, mesti usaha ini berjalan. Saya bermain gini supaya ada. Nama bermain kancung nanti orang ini. Patut tak saya tengok patut sekolah anak saya ini bangunannya besar, masjid kecil. Kalau surat KIBT buat kata tadi tu sangat dimuatkan. Tanya itu pada kerja, jangan terlupa. Kebanyakan yang terlalu dunia. Jadi kerana kita di belakang sekolah-sekolah dunia yang terlalu, hari ini kita tak ada. Dengan satu golongan yang diberitahu oleh Muhammad Fauziah tadi, nak bercerita tentang soal dunia saja dikira. Dan hari ini persoalan yang ditakuti oleh dunia lain mengenai kilang yang akan dibuka itu mengambil tempat tempat. Nasib baik saya berkorupuk. Bukan kerana saya menginginkan diri. Kalau saya berkuatan dan lama dah saya terbaca ada depan banyak kawan-kawan tiap hari saya terbaca ada depan. Kalau saya berkuatan, saya dah takut dengan sistem akidah anak saya terancam dengan sistem pendidikan yang tidak menggalakkan takwa dan iman pada anak saya. Pada saya juga takut untuk berbelanja besar, untuk berbelanja anak-anak saya cacat, yang kena leukemia, yang kena balas tulang, yang macam-macam penyakit. Tapi kita tahu dari dan saya besar Demo. Ustaz. jangan demonstrasi Malaysia tak kalah pada demonstrasi malam ini. Besok kira. Alah terampok. Bagaimana nak membuat? Inilah dia perkara yang berlaku dalam masyarakat kita. Dan hari ini bila ada perkataan rakyat, bila lepas bergabung dengan PFP dan PKR, mula-mula dulu macam-macam orang. Orang kata PAS menjadi kuda tunggangan DAP. Itu saja kita fikir. Kita tak fikir pula orang FCA kata DAP jadi kuda tunggangan PAS. Tak ada pula kita fikir. Tapi kalau tuan-tuan nak tengok betul-betul bagaimana kolaborasi antara PAS dan PKR ini membuahkan hasil. Kita pernah mendengar Kalasar Singh satu masa dulu berkata nak buat negara Islam, langkah mayat saya dibenarkan. Tapi hari ini kita boleh pertimbangkan untuk menubuhkan negara Islam. Kerana undang-undang Islam itu bukan saja untuk orang Islam, tapi undang-undang untuk semua orang dalam Malaysia yang UMNO dan MCA dan MIC tak faham. MCA dan MIC tak faham itu tak apa.
ahlikum nara wa quduha wal hijarah. Saya boleh kata Ustaz. Ya Allah kita akan menguasai ahlikum nara wa quduha wal hijarah. Betul. Yang penting tahu ilmu itu, tahu ditahu orang yang tak tahu. Bila dia tak tahu, macam mana dia kalau ditahu cuma soalnya orang membuat Islam tak ada bersalah dengan orang lain. Kenapa dia? Sebab dia tak tahu. Sebab orang sama dia membuat hanya tak kisah. Tuan-tuan dan puan, hari ini tuan-tuan semua kecoh melihat perangai Perdana Menteri kita dan isteri tersayang. Saya rasa tuan-tuan tidak pernah dengar cerita bila mana ada mereka minta duit dari dalam parlimen untuk renovate rumah baru dan rumah putera Perdana Menteri putera Putrajaya. Putrajaya. Sebelum nanti dulu itu tanah dulu. Takkanlah tanah tidur di bawah rumah. Sampai 65.000 minta untuk 65 juta minta untuk renovation. Hebat parah. Duduk ada. Bukan dia duduk. Dia nak 60 juta renovation. Ini saya tengok banyak macam ini. Datang daripada orang yang berasalnya tidak juga datang dari sistem pendidikan Islam. Jadi saya sebagai seorang ayah, dalam satu hari bila saya nak lakon, pengarah suruh saya baca ayat yang seperti itu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah. Kata tuan pengarah, abang baca ayat ini depan kamera, ada makmum semua kat depan tu, abang kena menangis. Bila tengok ayat itu cepat sekali. Jadi sebab itu mulai daripada hari itu saya berhenti dan saya pergi